Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini aku akan tunjuk tutorial cara servis cam chain tensioner untuk RS150R ataupun orang panggil tensioner je lah, tensioner. So mula-mula sekali aku akan tunjuk alat-alat yang diperlukan lah untuk membuka dan memasang dan untuk servis sekali cam chain tensioner tu. Jadi mula-mula sekali kita perlukan spana saiz 8, tapi kita akan pakai bahagian yang ni, ring, jangan pakai yang open, sebab untuk mengelakkan skru daripada rosak lah. Lepas tu kita akan pakai ni test pen ni asalnya test pen. Kita akan pakai mata dia yang rata ni. Nak pakai screwdriver mata rata tak boleh, memang tak muat. Pakai ni nak cucuk tensioner tu. Dan untuk putar balik spring dia, kita guna dia untuk pakai untuk guna tu lah, gunaan dia untuk memutar balik spring cam chain tensioner tu. Aku saja patahkan belakang ni supaya mudah aku buat kerja. Okey, ataupun boleh juga pakai yang ni, cam chain tensioner punya lock lah, dia punya spring lock tu. Okey, ini datang free. Aku masa beli tensioner Wave 125 tu, Honda Wave 125 punya tensioner, aku beli dapat free yang ni. So pakai ni boleh, pakai ni pun boleh. Mana yang senang lah, bagi aku ni lagi senang lah, sebab dia putar je dan pendek dan senang masa nak unlock tensioner tu masa pemasangan nanti. Okey, jom kita start. Okey, sebenarnya nak buka dia senang je. Buka tensioner RS ni senang je. Buka bahagian ni dulu. Buka bahagian ni. Sebenarnya tujuan kita nak servis atau tukar tensioner ni, sebenarnya kalau kononnya tensioner ada bunyi, kononnya motor ada bunyi macam bunyi head bocor ataupun exhaust bocor, dia bunyi dia macam krotok orang panggil. Dia bunyi macam bocor tau, tapi sebenarnya tak bocor pun. Dia punca ni pada tensioner. Ni tensioner dia longgar, dia punya spring dah longgar ataupun dah rosak. So kita kena tukar ataupun servis lah. Setakat ni aku pernah tukar tensioner dah 2 kali dah. Ini memang standard problem RS. Jadi mula kita buka yang bahagian sini dulu. Kita buka. Jom kita buka. Masa buka tu pastikan enjin dah sejuk lah. Kalau buka time panas-panas takut trade rosak nanti. Bahaya jugalah untuk motor kita kan. Kalau trade rosak, skru patah dalam, jenuh lah, kena buka macam-macam. So biasaannya aku buka tensioner ni masa enjin dah sejuk. Okey, kita buka skru yang belah sini dulu. Buka pakai spana 8. Buka. Buka sampai habis Jangan buka sini. Sebab kalau kita buka ni sekali, nanti dia akan naik ke atas. Skru belah sini susah nak buka. Jadi baik kita buka habis skru belah sini dahulu. Okey. Okey, dah buka. Lepas tu kita buka skru yang belah sini pula. Skru yang ni. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, masih buka ni, nampak spring dia tolak. Masih atas sebab. Jadi kita tahan dia lah, tak boleh buka pakai tangan dia. Kita agak susah, kita balik sini.
Alright, dah buka. Jadi just tarik je, tapi memang berhati-hati berhati-hati. Buka. Sebab ruang working space untuk buat kerja ni memang sempit lah, so kita kena berhati-hati. Ni dia macam tensioner yang dah buka. Ni memang kena servis lah ni. Ni pun dah longgar ni. Nampak? Okay, ni kena buka. Kena buka habis, nanti aku tunjuk macam servis. Alright, bye bye. Okay, sekarang tensioner dah buka dah. Okay, tensioner dah buka. Ni skru ikat je lah. Okay, jadi kain buruk pun kena ada lah. Ni main peranan lah. Korang nak lap-lap, buat lap-lap, nak bersihkan minyak-minyak hitam. Nampak ni dah hitam nampak. Dalam kita tak tengok lagi. Bersihkan supaya kemas lah kerja tu. Okay, dulu buka dulu skru atas ni. Pakai test pen tadi lah. Just pakai test pen, nak pakai screwdriver boleh. Ini kalau tensioner original RS punya, skru dia lain. Dia pakai, tak silap aku, skru dia lain, bukan macam ni. Ini aku pakai tensioner Wave 125, Honda Wave 125. Boleh pakai juga, tak ada masalah. Bagi aku okey lah. Memang tahan. Tak payah beli mahal. Aku beli dulu RM20 je. Beli pasang, memang boleh pakai, tak ada masalah. Aku punya original tensioner RS still ada lagi. Yang dah lama-lama ni untuk aku buat spare part. In case kalau tak sempat nak servis yang ni, aku just terus pakai je. Yang ni pun dah pernah servis lah beberapa kali. Ini CBR punya dulu aku beli. Okey juga, boleh pakai, tapi mahal lah. Aku beli dekat Shopee berapa itu, lama lah, lupa dah aku beli. Tapi mahal lah, mahal daripada Wave punya. Tapi bagi aku sama je, dia still kena servis juga. Tak adalah tahan lama sangat. Pada masa tertentu dia akan kena servis juga. Ini pula yang originalnya pun ada lagi, still ada lagi. Tengok, yang aku dah servis siap-siap dah. Tengok, tak goyang buat. Tak goyang. Aku servis siap-siap lah. In case kalau aku tak sempat servis yang aku pakai sekarang ni, Honda Wave punya ni, aku just plug in je, plug and play je, pasang terus pakai. Ini yang aku pakai baru buka tadi tu. Dah goyang dah, goyang. Tandanya dia punya spring clock ni dah kena servis lah. Dalam-dalam ni semua kena servis. Okay, kita buka ini simpan tau. Ini dia punya ni kena simpan ni, gasketnya simpan. Okay, buka dengan perlahan. Kita cari pin dia. Ni pin cari pin ni. Nampak. Okay, buka macam ni. Buka sikit-sikit, tarik. Okay, dah buka. Ni pun dah buka. Yes. Buka je lawan arah jam. Tengok bau minyak lah ni. Nampak? Ni dia ada, ni antara parts dia lah. Ini lagi. Tengok dalam dia. Nampak? Kotor. Memang kotor lah. Okay, tarik balik skru. Tarik dia punya ni, clock spring dia ni. Inilah spring dia sebenarnya. Clock spring dia yang kena servis, kena bersihkan selalu supaya
boleh berfungsi dengan baik lah. Okay. Tapi berhati-hati jangan sampai terluka tangan. Okay. Tangan aku dah luka dah. Gelap-gelap. Gelap dengan kemas. Dengan berhati-hati. Benda ni tajam ni, lock spring ni. Jangan sampai terluka tangan lah. Itu je aku punya nasihat. Tarik. Alright. Ni dia. Lepas tu lap lah. Spring, clock spring. Ini yang fail benda ni selalu fail sebenarnya. Kalau dia dah tak reflect, dah tak kenyal, so korang punya tensioner akan rosak lah, akan tak berfunction, dah tak function lah. So biasanya aku akan servis balik untuk memanjangkan hayat cam chain tensioner aku ni. Boleh pakai lama lah, tak payahlah nak kena beli sekali. So far dah dekat 3 tahun dah aku pakai motor RS ni. Tak banyak problem, alhamdulillah tak banyak problem. Tensioner je, tensioner dengan TPS aku pernah tukar sekali. Itu pun aku tukar sendiri. Nanti insyaAllah aku akan buat video tutorial untuk tukar TPS pula. Tapi sekarang kita buat ni dulu. Ok, untuk servis ni kita just lap-lap. And then kalau nak bagi dia kenyal balik, ni test pen, ini spring. Letak je spring tu macam ni, letak macam ni, tarik macam ni, bagi dia straight balik, supaya nanti kita gulung dia jadi lagi kenyal lah. Tapi berhati-hati jangan sampai luka tangan lah. Kalau nak lagi selamat, lapik dengan kain boleh. Lapik kain macam ni, lapik kain, lapik kain kat sini. Ambil test pen, letak sini. Lepas tu tarik je, tarik je. Tak payah buat banyak-banyak kali ni, tak apa. Buat 2-3 kali dah cukup, supaya dia tak ada bergulung sangat lah. Ok, bila dah siap yang ni, kita lap-lap lah. Lap ni, kemas supaya tahan lama lah. Dia punya housing pun lap-lap lah, lap-lap, kemas dalam dia. Gasket ni dah lepih lah, nak juga lah. Ada masa lebih, servis lah elok-elok. Lap-lap, bukan selalu boleh buka benda ni kan, bukan selalu ada masa. So kita just lap. Aku dulu pernah tensioner aku pakai sampai putus ni, benda ni sampai putus. Bunyi teruk, bunyi motor aku teruk, macam bunyi motorboat. Nanti aku tunjuk video dia. Mungkin nanti aku tunjuk video, insyaAllah dalam video ni aku tunjuk video dia, bunyi dia macam mana, teruk. Aku sendiri pun risau. Memang punca tensioner je. Kalau korang dengar, korang
Ngeri juga bunyi dia. Macam ni lah bunyi motor aku dulu. Memang teruk, aku pun tak risau sampai putus tensioner jadi macam ni bunyi dia. Dia punya cork spring tu dah putus. Comel-comel, kemas-kemas. Okey. Lap ni juga dia punya ni. Tak ada susah pun nak servis macam ni. Just lap-lap dia patut je, spring dia tu bagi kenal balik. Lapkan dia, buang-buang habuk-habuk dia ni, habuk kekek minyak dia ni. Ini pun sama. Okey. Susah pun. Okey. Ini dah siap. Lap semua. Lap lah. Lap apa yang boleh lap, kita lap. Lap sahaja. Tak payah nak modify. Stand it indah. Itulah kata. Kita je kerja. Okey. Okey. Dah siap lap. Ni komponen-komponen dia. Okey. Dah siap lap. Okey, dah lap-lap semua. Okey, dah lap-lap semua. Masukkan spring ni dalam ni. Masukkan ni dalam housing dia. Tapi sebelum dah tunjuk function dia, pengepit ni kena kepit dekat sini. So nanti kau boleh gulung ikut arah jam. Okey, masukkan dalam housing dia ni. Masukkan dengan proper, masukkan dengan elok. Okey, dah masuk. Okey, lepas tu masukkan yang ni, kepit. Then masukkan washer ni. Okey, masuk. Alright. Masukkan benda hitam ni. Masuk. Lepas dah masuk, korang kena tahan benda hitam tu. Nampak benda hitam ni, kena tahan dia pakai jari, 2 jari. Aku selalu buat macam ni. Pakai 2 jari, tekan kuat-kuat, tahan. Lepas tu putar ikut arah jam. Putar benda ni supaya nak gulung balik clock spring ni sampai habis masuk dalam. Putar sing. Putar. Tapi dengan masa yang sama kau kena tahan dengan elok benda ni supaya spring tu tak melompat keluar. Putar. Washer dengan benda hitam tadi fungsi dia untuk tahan clock spring tu daripada melompat keluar. Jadi korang kena guna kemahiran lah, kena ada skill jugalah kau nak gulung balik clock spring ni. Selalunya part yang ni orang fail, tak boleh nak buat, dan last beli baru. Tapi kalau ada semangat yang tinggi, boleh je putar. Okay. Sikit lagi. Dah masuk dia punya ketak. Okey, dah putar. Siap satu part. Kalau nak check balik, kalau sama ada korang dah putar dengan cantik atau tak, boleh tengok dalam ni, boleh keluarkan balik washer ni. Tengok ni, aku dah gulung dengan cemerlang. Dah gulung cantik kan. Nak check balik lah. Nak check pun tak apa. Okey, dah gulung cantik. Okey, pasang balik washer tu. Pasang balik washer. Lepas tu dengan benda hitam ni. Okey, dengan benda hitam dah pasang. Lepas tu pasang benda ni pula. Ikut arah jam ke kanan. Ketatkan. Jangan ketat sangat. Ketat dia macam ni Dia sebenarnya jangan ketat sangat, bagi ngam-ngam benda ni je boleh turun. Benda ni ngam-ngam boleh turun sampai takat ni. Maksudnya jangan ketat sangat lah, asalkan benda tu boleh turun je. Ni tak boleh turun lagi kan. Okay, ketatkan lagi, pusing lagi. Boleh turun tak? Tak boleh kan. Okay, dia tak boleh, kita
Pusingkan lagi. Okey, dah boleh turun. Nampak? Tapi selalunya aku takkan buat macam takkan ikut ngam-ngam. Aku akan lebihkan sikit ke belakang sikit. Macam ni kan. Tapi still ada gap kan, nampak? Still ada gap, nampak? Still ada gap. Tinggalkan gap sikit je. Tapi ulaskan bawah ni sikit supaya dia turun. Ulaskan ikut arah jam. Ulaskan sikit. Nampak? Dia dah rapat gap tu. Nampak? Dia dah rapat gap ni. Tadi ada gap kan sini. Sebab aku pulas sikit ke kanan, dia dah rapat. Gap ni dah rapat. So bila gap tu dah rapat, letak pin ni nak ikat balik. Okey, letak dengan cermat. Letak dengan cermat. Kena ada kepakaran jugalah. Ada skill jugalah nak ikat pin ni. Okey, nak dah ada gap balik dah. Tu lah aku cakap, pin ni kena bubun, kena ikat dengan kepakaran. Tengok dah ada gap balik. Jadi untuk softness benda ni, aku just ulaskan ni bagi gap tu turun. Okey, so korang cepat-cepat lah tekan ni, cepat-cepat ikat klip tu ataupun klip ni ataupun pin ni, apa pula pin ke klip ni. Okey, pakai test pen ni. Test pen ni banyak function dia. Tricky juga lah nak buat benda ni. Memang tak payah, tapi berbaloi. Okey, Pak siap. Okey, bila dah putar kan, dah dia punya spring clock spring dia dah putar habis, dah pasang semua, dah siap pasang balik. Kita test kekenyalan tensioner ni. Okey, cara nak test dia punya kekenyalan tu, okey, kita putarkan pakai test pen boleh, pakai alat ni pun boleh, mana-mana yang senang. Pakai ni boleh, pakai alat ni boleh, pakai ni. Okey, putar ikut arah jam. Putar sampai dia memendek. Benda ni memendek, putar dan lepas. Okey, putar dan lepas. Nampak? Dia naik balik. Tandanya memang okey lah tensioner ni. Dia punya kekenyalan dia okey lah. Spring dia kira dia function lah. InsyaAllah boleh, memang tak ada bunyi kerotok-kerotok lah lepas ni. Nampak? Okey, sebelum kita pasang balik tensioner ni, kita kena lock tau. Kita kena putar ikut arah jam. Putarkan belakang ni. Dia ada skru kat sini. Nampak? Ada skru ni. Kita kena masukkan, kita putar. Aku selalu pakai ni sebab ini wave nya tensioner ni, dia tak ada auto lock. Dia kena lock pakai ni. Putar sampai benda ni pendek.
and putar sampai tak boleh putar dah. Sampai putar, lepas tu kau lock macam ni. Putarkan, putar, lepas tu lock. Okay. Okay, dah lock. Nampak? Dah lock. Nampak? Ni pun dah pendek. Bila dah putar dan lock, baru kita pasang balik tensioner ni. Kalau korang skip step ni, aku guarantee tak akan boleh start punya motor korang. Mesti tak akan boleh startnya. Kena putar lock, pasang. Lepas tu bila dah pasang, dah ikat skru dua-dua ni, dah ikat dua-dua, okay, baru unlock, tarik. Nanti spring ni masa dah dalam blok, nanti dia akan unlock, dia akan tolak balik cam tensioner punya shoe tu, tolak kat ni, tolak. So ingat step ni, jangan lupa. Sebab aku pakai yang Honda Wave 125 punya tensioner tu pasal kena lock. Kalau pakai yang CBR atau tensioner original RS, dia tak payah lock. Maksud aku tak payah pakai benda ni lah nak lock. Tak payah pakai benda kecil ni nak lock. Tak payah pakai benda kecil nak lock. Dia akan ada macam lock sendiri. Macam ni contoh CBR punya yang aku beli dulu. Okay, just putar je pakai test pen ni. Putar sampai habis. Tu lock. Oh, dia akan lock sendiri. Nampak? Dia lock. Lepas tu bila dah pasang, kau unlock balik pakai test pen ni. Putar lawan arah jam. Tengok, dia unlock. Okay, jom kita pasang. Okay, sebelum kita nak pasang tensioner ni, nak pasang balik, pastikan tensioner ni dah lock, dah turun bawah. Nampak dah lock. Okay, aku dah bagi terangkan tadi macam mana nak lock. Okay, pastikan gasket ni ada, gasket getah ni ada. Okay, skru ni ada. Okay, tu skru ikat ni, dua ni ada. Okay, jom kita start. Okay, buka balikkan yang kita tutup mula-mula ni. Buka balik. Okay, pastikan dah lock. Okay, lepas tu ada gasket ni, jangan lupa pasang. Okay, masukkan dalam head ni, dia punya tempat housing tensioner ni dengan berhati-hati lah, supaya dia tak unlock sendiri, supaya benda ni tak turun. Masukkan dengan berhati-hati. Okay, dah masuk. Okay, ikat skru macam biasa. Ikat sampai habis untuk dua-dua skru. Ikat skru dulu. Working space dia memang kecil, so kena berhati-hati lah, takut dia ter-unlock sendiri. Ikat skru sebelah sini. Sementara tu pun boleh ikat ni sekali. Kali ni tak ada ikut turutan lah, mana-mana pun boleh. Nak ikat belah sini dulu ke atau belah sana dulu ke, tak ada masalah. Tak macam yang masa nak buka tadi, kena ikut turutan lah. Kena buka yang belah sini dulu, baru buka yang ni. Tapi untuk pemasangan tak payah, pasang ni mana-mana dulu. Okay, pasang. Pakai tangan dulu, senang. Nanti masa nak ketatkan barulah kita pakai spana 8 tu. Masa masangan dia senang je. Okay, cut.
kita ketatkan pula. Ketat dengan perlahan, jangan ketat sangat, takut patah skru. Ketat cukup rasa je. Okey, sebelah sini pun kita ketatkan. Working space dia memang sempit. Nak ketatkan skru ni pun susah. Ketat secukup rasa je, tak payah ketat sangat, takut skru patah. Dia dah lah skru saiz 8 je ni, kalau patah naik. Okey, alright. Lepas tu dah siap ketat kan, dah siap ikat skru ni, dua-dua skru ni. Kita unlock benda ni. Nampak? Benda ni kita unlock. Cara unlock dia, pusingkan lawan arah jam. Lepas tarik. Okey, tandanya dah lock. Dah unlock. Alright. Okey, siap. Lepas tu last sekali kita pasang skru ni. Dah tutup benda ni. Pastikan ada gasket getah kat atas tu. Lepas tu baru kita tutup. Ini aku ikat pakai tangan je, sebab nak masuk screwdriver tak muat, memang sempit. So ikut sekadar cukup rasa je, tak ada masalah pun bagi akulah. Tapi kalau korang yang nak lagi ketat, pakailah mana alat-alat yang sesuai. Aku ketat pakai tangan, then pakai ni sikit, ketatkan. Okey, siap. Okey, ketatkan lagi. Memang sempit. Lepas pakai ni aku nak ketatkan skru ni. Nak pakai screwdriver memang tak muat lah. Nak pakai ratchet boleh sebenarnya, tapi nak beli alat tu mungkin ada yang tak sempat nak beli. Kita pakai alat ni je lah, apa yang ada. Okey, dah ketat dah. So dah pasang. Nampak? Dah pasang. Kena kemas. Kita try start pula. Okey, tengok macam mana hasil dia.